kalau kita luahkan rasa penat, rasa kecewa kepada kawan-kawan kita, kita post online, adakah majikan boleh ambil tindakan terhadap kita? Nama saya Irdina dan saya salah seorang peguam di Louis Liao Chambers and Employment Law Firm in Kuala Lumpur. Pekerjaan ni memang sebahagian besar daripada hidup kita dan kita selalu dengar tentang betapa pentingnya disiplin dan profesionalisme sewaktu bekerja. Tapi apa sebenarnya batasan antara kehidupan peribadi dengan kehidupan profesional? Kalau kita luahkan rasa penat, rasa kecewa kepada kawan-kawan kita, kita post online, adakah majikan boleh ambil tindakan terhadap kita? Jadi hari ini kita akan mengulas satu kes mahkamah perusahaan iaitu kes Hifni bin Yusof lawan Air Asia Berhad. Pihak yang menuntut dalam kes ini, Hifni bin Yusof merupakan seorang pramugara dengan Air Asia Berhad. Pada hujung tahun 2022, selepas satu penerbangan yang ditunda selama 12 jam, pihak yang menuntut pun pergi ke Facebook pergi ke Instagram untuk luahkan perasaan kecewa dan perasaan letih beliau di social media. Tetapi malangnya, selepas pihak syarikat mendapat akses kepada posting-posting pihak yang menuntut, walaupun akaun pihak yang menuntut adalah private, syarikat menganggap ianya tidak profesional dan boleh menjejaskan imej syarikat. So syarikat menyatakan bahawa code of conduct company employee handbook company, policy company memang menjelaskan bahawa setiap pekerja perlu menggunakan pertimbangan yang baik ketika menggunakan social media dan mengelakkan sebarang perkongsian yang boleh mencemarkan nama syarikat ataupun menjejaskan imej syarikat. So berdasarkan itu, syarikat pun menggantungkan pekerjaan pihak yang menuntut dan syarikat keluarkan satu surat tunjuk sebab meminta beliau untuk menjelaskan tindakan beliau. Pihak yang menuntut pun menjawab kepada surat tersebut dengan mengatakan bahawa pertama beliau tidak boleh menjawab surat tunjuk sebab tersebut dengan lebih terperinci kerana tiada butiran yang diberikan oleh syarikat dalam show cause letter seperti maklumat penerbangan. Walau bagaimanapun, dalam jawapan beliau, beliau tetap mengakui bahawa beliau telah membuat posting-posting tersebut. Dan pihak yang menuntut menjelaskan bahawa ia hanya dibuat kerana rasa kecewa selepas penerbangan beliau ditunda buat tempoh yang lama tetapi pihak syarikat tidak memberi apa-apa pertolongan dalam tempoh tersebut. Namun begitu, pihak syarikat tidak menerima penjelasan pihak yang menuntut dan akhirnya pada Februari 2023 pihak yang menuntut diberhentikan pekerjaannya. Kes ini akhirnya sampai ke mahkamah perusahaan di mana mahkamah mendapati bahawa posting-posting tersebut memang telah dibuat oleh pihak yang menuntut tetapi menggunakan akaun peribadi pihak yang menuntut yang tidak dapat dilihat oleh orang umum dan syarikat pula tidak memberi apa-apa bukti bahawa posting-posting tersebut telah menjejaskan reputasi syarikat. Mahkamah menegaskan bahawa ya, yeah, majikan sememangnya ada hak untuk menegakkan disiplin. Tapi pekerja juga ada hak untuk privasi dan untuk bersuara. Jadi perlu ada balance antara dua-dua unsur ini. Mahkamah mengatakan industrial harmony is sustained not through censorship but through mutual trust and open dialogue. To penalise private venting of frustration is to engender fear rather than loyalty. Disiplin must build confidence not suppress descent Jadi akhirnya mahkamah perusahaan pun memutuskan bahawa pemecatan pihak yang menuntut adalah tidak adil. Tetapi pada masa yang sama mahkamah tetap menegaskan bahawa penggunaan bahasa kasar dalam posting-posting pihak yang menuntut tetap tidak sesuai walaupun dibuat dalam ruang yang peribadi. Jadi mahkamah pun tolak sedikit pampasan yang diberikan kepada pihak yang menuntut atas dasar contributory misconduct. Satu perkara penting yang dapat diperhatikan dalam kes ini adalah dari segi prosedur disiplin mahkamah menekankan bahawa apabila majikan mengeluarkan surat tunjuk sebab ia perlu jelas dan khusus dengan menyatakan dengan tepat apakah tuduhan terhadap pihak yang menuntut ataupun apa yang dianggap salah yang telah dibuat oleh pihak yang menuntut majikan tidak boleh memberikan tuduhan yang terlalu kabur ataupun terlalu umum dan kemudiannya mengharapkan pekerja untuk memberi jawapan yang lengkap sebab pekerja perlu diberikan maklumat yang cukup supaya mereka boleh memberikan penjelasan yang secukupnya apa yang menarik tentang kes ini ialah ia membuka perbincangan tentang garisan halus antara kehidupan peribadi dan juga kehidupan profesional. Dalam era media sosial ni, satu luahan kecil pun boleh disalah tafsir. Mungkin kita rasa apa yang kita tulis, apa yang kita post di ruang yang peribadi tidak akan sampai ke mata orang lain, tapi realitinya dunia digital mudah tersebar. Maka sebagai pekerja, penting untuk kita bijak menyalurkan perasaan dan melakukannya dengan cara yang tak menjejaskan orang lain dan tak memburukkan imej majikan. Jadi sekiranya ada apa-apa soalan, bolehlah WhatsApp kami ataupun letakkan komen korang di bawah. Dan untuk ketahui lebih lanjut, bolehlah tengok video-video kami di Instagram ataupun YouTube Louis Liao Chambers.